بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. الحمد لله كتاب panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pada sesi yang kedua ini akan meneruskan daurah bagi bacaan kita uh, Saum Tsaum, Saum Tsaum Syari'ati wal Hakikah. Kita masuk kepada rukun-rukunnya. muka yang ke-14 <coughs> ambil tisu tu hmm. uh, dalam pdf muka surat 12 eh? Hmm. dalam pdf muka surat 12 hmm. sah niat puasa sunat jika dilakukan sebelum tergelincir matahari dengan syarat dia tidak melakukan sesuatu yang membatalkan puasa. Ini bagi puasa. Puasa sunat sah kalau diniatkan sebelum tergelincir matahari. Tapi dengan syarat tidak melakukan sesuatu yang membatalkan puasa. Jika seseorang itu terlupa menghadirkan niat pada waktu malam dan fajar subuh telah terbit maka tidak dikira padanya hari tersebut tetapi wajib ke atasnya al imsak yakni menahan diri daripada melakukan perkara yang diharamkan ketika puasa kerana menghormati waktu dan wajib ke atasnya qada bagi hari tersebut setelah Ramadan. Tamam? Jadi jika seorang tadi lupa menghadirkan niat pada waktu malam Ramadan dan kemudian fajar subuh dah terbit maka puasa pada hari tersebut tidak dikira dan wajib bagi orang tersebut imsak walaupun dia tidak dikira berpuasa wajib bagi dia untuk khadar dan wajib juga bagi dia menahan diri daripada makan kalau makan pada waktu tersebut hukumnya haram ya, maksudnya berdosa kalau dia makan walaupun dia sebenarnya tidak puasa ya, wajib baginya imsak menahan diri daripada melakukan perkara yang diharamkan ketika puasa kerana menghormati waktu. Ha, uh, kerana dihormati waktu, kerana waktu itu waktu puasa, waktu Ramadan. Dan wajib baginya ber, uh, menggantikan semula puasa tersebut pada hari setelah Ramadan. Itu niat ini penting. Nanti kita akan tengok. Masalah kita nak niat tadi, boleh tak kita nak taklid dengan mazhab yang uh, lain dan sebagainya. Siapa yang baginya kodok puasa pada hari-hari Ramadhan, tetapi dia sengaja melewat-lewatkannya sehingga masuk Ramadhan yang seterusnya, maka hukumnya adalah haram dan wajib baginya fidyah iaitu satu mud, iaitu yani secupak bagi setiap satu hari. fidyah itu akan digandakan jika tahunnya bertambah. Dengan siapa yang sengaja melambat-lambatkan tidak ada apa-apa urusan, tidak ada sebab apa-apa dilambat-lambatkan urusan qada tersebut sehingga masuknya Ramadan yang akan datang maka dia tak selesai lagi qada tersebut hukumnya adalah haram. dan berdosa hukum. Boleh? Dan rukun yang kedua, meninggalkan perkara yang membatalkan puasa. Ada sebahagian ulama Meletakkan rukun puasa termasuk di, di antara rukun puasa apa dia Saim Ini yani orang yang berpuasa Kenapa diletakkan rukun puasa Saim Ini yani orang yang berpuasa Kerana puasa ini sifatnya adami Kerana kita nak tunjuk tak boleh Melainkan kepada zatis saim ha? Kepada orang yang berpuasa Yang perlu kita tunjuk puasa tersebut Sebab puasa tak boleh ditunjuk Beza dengan solat. Salat sifatnya wujudi Ya Karena kita boleh ta'akul wujudnya solat bidunil musalli. Faham tak? Macam mana? Kata, contohnya kita kata kalau disebut rukun solat antaranya uh, berdiri. Berdiri kemudian baca al-fatihah. kemudian Kita boleh ta'akul benda tu. So, ada baca fatihah. Ada berdiri. Walaupun berdiri itu kepada orang. Tapi kita boleh gambarkan berdiri tersebut. Lepas itu hmm, rokok. Seperti sujud dan sebagainya itu kita boleh gambarkan. Nampak? Berbeza dengan puasa. Manakala puasa ada ni. Puasa ada ni. Karena kita tidak boleh gambar puasa melainkan dengan adanya orang yang puasa. Betul? Boleh kita gambarkan puasa tanpa ada zat orang yang berpuasa dah. Boleh. Lepas sebahagian ulama mengira as-sa'im termasuk rukun. Dalam puasa. Tapi sebahagian ulama kata tak. Nah, cukup sebut kata orang panggil apa? Uh, niat puasa dan kemudian yang kedua meninggalkan ha nah, masuk yang kedua rukun yang kedua meninggalkan perkara yang membatalkan puasa huh? meninggalkan perkara yang membatalkan puasa itu rukun yang kedua bagi puasa jadi niat kemudian yang kedua meninggalkan perkara yang membatalkan puasa apa perkara yang membatalkan puasa terdapat 11 perkara yang membatalkan puasa yang masuk sesuatu ain. Ini perkara daripada bahagian rongga terbuka yang menyampaikan ke perut seperti otak, bahagian dalam teling, uh, tekak, telinga, perut dan ihlil. Ihlil maknanya apa dia? Uh, sama ada lubang kencing ataupun lubang susu yang terdapat pada buah dada. Ini disebutkan di dalam uh, Misbah al-Mulin. Nah. Ya. Jadi maksud bagi uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad masuk sesuatu. Ya. Jadi kalau ringkasan bagi bagi orang panggil perkara yang membatalkan puasa, ya. Ringkasannya apa ya Duqulu dakhil khuruju kharijin bisabab yang ketiga al-jima'. Ya? Itu. Nah ada tiga yang membatalkan puasa ni daripada sebelah perkara ni kami sebut tiga dukulu dakhil khuruju qarijin bisabab ini masuk sesuatu dan juga keluar sesuatu dengan sebab dan juga jima hmm. kita akan tengok sesuatu Jumat itu secara ringkas tafsilnya sebelah sini nah. Jika kahak yang mengalir daripada kepala atau dada sampai pada had zahir di bahagian mulut iaitu makhraj kha. Ini berlaku khilaf di kalangan ulama um, pada uh, perbahasan berkenaan dengan had zahir. Had zahir ni di mana? Al Imam nawawi uh, radhiyallahu taala anhu bahawa uh, makhraj huruf ha Nah, adalah termasuk hak zahir. Bukan khak, hak bagi al-imam al-nawawi. Maka terbatal puasa jika seorang tertelan kahak setelah ianya sampai pada makhraj al-haq. Nah. manakala di sisi al-imam al-rafi'i, ianya termasuk had batin, maka tidak batal jika menelannya. Nah. Macam mana kita nak tahu hak dengan khak? Khak dia lebih atas sikit daripada hak. Imam Rafi'i kata hak ni termasuk hak batin dah. Jadi kalau nak tahu tentang mana makhraj letak hamzah dekat depan. Ah. Ah. Ah belakang sikit. Dengan akh. Akh. Akh depan lagi. Di mana? Jadi lebih daripada hak tersebut maka itu dipanggil melebihi hak hak zahir. Boleh? Ha. Jadi kata kata di sini jika kahak yang mengalir daripada kepala atau dada sampai pada had zahir di bahagian mulut iaitu maqrajul kha jadi itu had zahir tu jadi kalau kha tadi turun daripada kepala kemudian uh, sampai pada had zahir kemudian ianya kembali masuk ke dalam rongga ada dah sampai ke had zahir kemudian, masuk balik ke dalam rongga perut sedang ia mampu untuk mengeluarkannya maka puasanya terbatal nah Puasanya ter terbatal. Baik. Imam Nawawi kata sampai makhraj ha. Ah, uh, tapi Imam Rafi kata dia itu mempunyai apa dah termasuk dalam uh, dalam dalam had batin. Apa khilaf di kalangan ulama dalam masalah tersebut. Namun jika dia tidak mampu untuk mengeluarkan kahak tersebut maka puasanya tidak terbatal. Baik, yang kedua. Persetubuhan iaitu memasukkan seluruh hasyafah yakni kepala kemaluan di dalam lubang kemaluan faraj atau dubur sama ada manusia atau binatang dengan sengaja. Hmm. Ini jimak ana. Dan jimak ni umum sama ada dengan manusia ataupun dengan binatang. kitab ada tak lagi atas tu atas tu ada lagi kitab Ustaz ni tu risalah saum tu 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 atas ni tadi tu tu tak ada kan ya yang kat Umi punya tak ada Saya tak ingat tahu. Hmm. Ini Ustaznya, Ustaz punya sebab Ustaz memang ada, ada dah ada topik dah. Belakang-belakang tak ada? Ada tak? Bukan? Bukan tak? Lah. Baik. Tunggu. Baik. Jadi dua perkara dah yang membatalkan puasa. Yang ketiga, keluar mani sama ada dengan onani, bukan awnani, no? <guluh> ini baca, aunani. Nah. Saya dah baca, aunani ni nama orang no? Keluar mani sama ada dengan onani atau bersentuhan. Ha? sama ada dengan onani ataupun bersentuhan. Pada permasalahan ini, uh, perinciannya seperti berikut. Baik, keluar mani disebabkan onani adalah membatalkan puasa secara mutlak. Ha? Baik. Manakala keluar mani disebabkan sentuhan. Al-lamsu pula. Jika ianya berlaku disebabkan bersentuhan dengan bukan mahramnya seperti isteri dan ajnabiyah, maka puasanya tidak terbatal. Melainkan sentuhan itu berlaku tanpa berlapik sama ada bersyahwat ataupun tidak. Dari keluar mani kalau disebabkan kerana al-lams sentuhan. Atau disebut dengan mubasyarah dia panggil. Al-lamsu ataupun al-mu'anaqah. Nah, berpelukan dan sebagainya. Jadi kalau berlaku tadi disebabkan kerana bersentuhan dengan bukan mahram. Seperti is istrinya atau ajnabiyah. Maka puasanya tidak terbatal. Melainkan sentuhan itu berlaku tanpa berlapik sama ada bersyahwat ataupun tidak. Ha. Jadi kalau sentuhan tadi berlaku tidak berlapik, ha, maka akan batal. Syarat dia berlapik ya. Syahwat ataupun tidak itu tidak tidak disyaratkan. Kalau dia ha. sentuh isteri dia tu keluar yang mani. Syahwat tapi tangan dia berlapik. Nah, ha. dan juga sentuhan pada badan isteri pun berlapik juga. Maka pada waktu tersebut tidak batal puasa. Kerana dia memang zinah tempat tersebut memang tempat syahwat pun. Keluar Macam tu. Namun jika ianya berlaku disebabkan bersentuhan dengan mahramnya. Seperti adik kandung perempuan. Ataupun ibunya. Nah, maka batal puasanya jika bersyahwat dan tidak berlapik. Nah, kalau dia tidak ber, dia bersyahwat dan tidak berlapik. Maka akan batal puasanya. Kalau dia sentuh dengan mahramnya. Karena dia dihukum macam apa ni uh, Orang panggil apa Suatu yang Yang di luar daripada tabi Yang ketiga Jika keluar mani disebabkan bersentuhan Dengan sesuatu yang tidak menimbulkan syahwat Secara tabiat Tabiat manusia Yang apa ni uh, Yang mempunyai Tabiat yang salimah ini yang sejahtera Biasanya tidak akan keluar mani. Tapi ini keluar mani disebabkan kerana menyentuh sesuatu yang di luar daripada tabii manusia, seperti menyentuh amrat. Disentuh budak apa ni lelaki yang mana tidak basih lagi tidak berjambang, tidak berjanggut. Kemudian keluar air mani, maka tidak batal puasanya secara mutlak. Secara mutlak maksudnya sebab apa? Sama ada berlapi ataupun tidak dan sama ada bersyahwat ataupun tidak. Memang? Terus Disentuh pondan kan? Ya. Yeah. <laughs> sentuh kat pokok tu bagi salam kenapa tu peluk-peluk sikit peluk-peluk tu keluar yang mani roh nah pondan tu segak daripada bini dia contoh pondan make up eh. Kan. nak sebut nama orang tak boleh siapa dia tak tahu Allah lah. Habis sentuh tu, ah, ha. maka keluar yang mana sama ada dia bersyahwat ataupun tidak berlapik ataupun tidak batal uh, apa ni puasa pada waktu tersebut tidak batal nah? Ha? Hmm. tamam begitu juga tadi kita, perinci balik lagi sebab nah ha? kita baca dulu jadi dia ada tiga lah ni Ngintuh ni uh, Yang batal secara mutlak Sama ada berlapik Bersyahwat Tidak bersyahwat ha, Itu ha, mutlak tu maksud dia apa dia? Qulan. Istimna akan batal. Karena istimna maknanya talabu al-imna. Ya yani, uh, dia memaksa untuk dikeluarkan mani. Sama ada dengan uh, tangan isterinya ataupun dengan tangannya sendiri ataupun dengan alat dan sebagainya maka batal puasa. Karena istimna. Karena tu dia memang nak keluarkan mani. Faham? Dia memang sengaja nak keluarkan mani. Berbeza dengan keluar air mani ketika mana berlaku perkara yang disebutkan tadi. Jadi contohnya dia sentuh isterinya ataupun bukan mahramnya. Hmm. Anak darah sebab apa ke ataupun uh, rakan sekerja dia kata sentuh-sentuh tu dia bukan nak keluar air, air mani dengan sentuhan tersebut. Ha? So, sentuh tiba-tiba keluar air mani. Dia keluar air mani pada waktu tersebut batal batal kalau tidak berlapis. Kalau berlapik, batal tak? Tidak batal. Ha? Nah. Manakala kalau dia menyentuh mahramnya, adik kandung dia, ibu je, kakaknya, nah, maka pada waktu sebut tiba-tiba keluar air mani. Batal tak puasa dia? Batal kalau, kalau apa? Syaratnya mesti bersyahwat. Dia bersyahwat dan kemudian tidak berlapik. Tidak ada dua syarat tu. Dan kemudian kalau kata dia sentuh pula uh, yang tabiatnya, yang orang yang mempunyai tabiat yang salimah, itu tidak akan keluar mani. Tiba-tiba dia sentuh dan keluar mani. Contoh seperti amrat. Ha, ataupun dia sentuh, uh, dia sentuh orang lelaki yang lain. Orang lelaki, tabiat apa kan? Dia sentuh binatang, dia tengok keluar air mani. Maka pada waktu tersebut, uh, tidak akan batal secara mutlak. Ha, tidak akan batal secara mutlak. Sama ada dia berlapik ataupun tidak. Ya. Begitu juga tidak batal puasa jika mani itu keluar sendiri atau disebabkan mimpi atau keluar mani disebabkan pandangan mata dan mainan fikiran. Yang ini berkhayal. Nah, jadi kalau kata batal tak puasa kalau orang yang keluar mani dengan sendiri ataupun disebabkan kerana mimpi. Mimpi tak tidak batal. Ataupun kerana keluar disebabkan kerana dia melihat. Ya. Melihat pandangan tersebut dengan dia lihat dan kemudian dan mainan fikiran yakni berkhayal melihat ni maksudnya dengan melihat sekali saja tapi kalau dia takrar dia melihat berulang-ulang sehingga pada waktu tersebut teringin nak bagi keluar maka batal. Waktu itu. Hmm. Ya. Tengok cerita lucu ke waktu siang hari Ramadan maka kemudian terkeluar air mani maka pada waktu tersebut batal puasanya. Ha. Baik, namun jika adat kebiasaannya keluar mani disebabkan pandangan mata dan fikiran maka batal puasanya memang kalau adatnya macam tu. Ya, biasa. Dia kalau tengok saja pun dah keluar air mani walaupun dia tak sentuh. Ya, kan? Ataupun kalau dia duduk fikir dalam fikiran dia akan keluar air mani. Maka pada waktu tersebut batal puasanya disebabkan kerana mata dan juga pandangan dan juga kerana fikiran tersebut. Tama. Baik. Jadi itu yang kita uh, ringkaskan daripada perbahasan berkenaan dengan um, keluajul mani disebabkan مباشره nah huh? keluajul mani tadi bisa babil مباشrah tadi dia ada dia ada dua bahagianlah sekarang ni ha hmm. jadi kalau kita buat macam nilah mana dia ni noh benda tu dah hmm, hmm. Ya. Okey. Jadi kalau kita buat macam ni, dia punya bahagian ya. Kalau dia, dia ada berkenaan dengan keluar air mani ni. Istimna maksudnya secara zahir er, secara mutlak membatalkan puasa. Istimna. Baik, kalau kata lain daripada istimna. Maksudnya mubasyarah. Jadi yang contoh pembahagian tadi kita bagi tu tu mubasyarah maksudnya. Al-lams maksudnya. Lam sini maksudnya mubasyarah. Jadi bukan lam saja. Qublah, cium, termasuk juga dengan mudaja'ah. Iaitu kita berbaring dengan dia, kata kita peluk dia dan sebagainya. Mu'anaqah lah, mudaja'ah ni maksudnya tidur sekali. Kita berbaring. Okey, kalau kata mubasyarah. Okey, kita buat macam ni lah. Mim lah. Baiklah. Ada satu lagi. Okey. Okey, jadi kita bahagi dua lah. Yang pertama, Tashtahihi Atibak salibah Nampak tak punya ringkah Sampai Tengok balik tak faham tu Jadi kena mengaji baru faham Tashtahihi tiba salimah Nampak tak? Yang kedua La Yang ni La tashtahihi tiba salimah Maksudnya yang mubasyarah ni Mubasyarah termasuk pada Lamsu no? Lagi pada Qublah Dengan mu'anaqah ataupun uh, mudhaja'. Jadi dia bagi dua lah. Sama ada yang mubasyarah ni sama ada yang uh, memang mubasyarah dengan seorang yang biasanya kita akan bersyahwat dengan dia. Ataupun yang tabi'ah salimah tidak akan bersyahwat dengannya. Baik. Tengok yang ni dulu. Yang tashtahihi tiba' as-salimah. Dia ada dua bahagian. Tashtahi tiba' salimah Sama ada kepada Muharram ataupun yang bukan mahram kepada mahram nah bukan mahram nah mahram dengan غير mahram jadi mahram dengan غير mahram Boleh mahram pula terbahagi kepada dua kita bahagi dua sama ada kita sentuh tadi dengan syahwah ataupun dengan ni syahwah atau yang kedua bila syahwah. Okay. Gair mahram pula sama juga. Uh. Tak. Yang bahagian kedua ni. Baik. Kalau kata mahram, kita ambil dulu. Hak mahram dulu. Mahram dan dengan keadaan bersyahwah. Bersyahwah pula biduni ha'il. Syahwah biduni ha'il ni syahwah biduni ha'il tanpa tanpa ada pelapik syahwah biduni ha'il aftara yang ni buka puasa batal Kalau bersyahwat dan tidak berlapik dengan apa dengan mahram manakala tidak bersyahwah dia tak bersyahwah wa biha'il dan, dan juga ha'il biha'il Maka hukumnya la yuftir. Hmm. Tama? Be. Gair mahram pula pun bahagi dua juga. Gair mahram dia ada bahagi dua. Sama ada ha'il. Nampak na? Ataupun biduni ha'il. Bagi yang bukan mahram, kalau kita sentuh dia tanpa lapik, kalau berlapik, kalau dengan keadaan berlapik, hai ilmu berlapik, maka tidak akan terbuka puasa mutlakon. Yani la uh, yuftiru mutlakon. Mutlakon makna dia apa dia? Sama ada syahwat ataupun tidak bersyahwat. Itu maksud mutlak. Sama? Sama ada bersyahwat ataupun tidak bersyahwat. Manakala tidak ber, tidak berlapik pula ketika menyentuh yang bukan mahram maka yuftiru mutlaqan. Ya, yuftir mutlaqan. Fi mutlaqan maksudnya apa dia? Sama ada bi syahwah ataupun bi ghairi syahwah. Faham? Nah. Nampak tak bahagian? Faham tak? Jadi nah. kalau mubasharah alamsu qublah na mubaja'ah dengan yang tashtahi tiba as-salimah yang tabi'at seorang tersebut yang sejahtera biasanya akan bersyahwat ketika mana menyentuh perkara tersebut nah, contohnya mahram mahram kita eh uh, umpanya buat isteri apa ni adik kita ke yang perempuan kakak kita ke yang perempuan ataupun ayo ah, nama know, ibu kita ke ya yeah. bila bersyahwat kita menyentuh mereka dengan bersyahwat tapi tidak berlapik maka buka puasa batal puasa maksudnya bukan bersyahwat tu yang batal puasa bersyahwat dan kemudian keluar air manilah ni ni masalah keluar air mani ni mm. ha oh kalau sentuh ke bersyahwat batal terus puasa sahabat ni masalah keluar air mani jadi kalau kata dia tersentuh, bersyahwat dan kemudian tak berlapik, keluar air mani, batal puasa. Tak bersyahwat dan juga berlapik, maka tidak batal puasa. Manakala yang غير mahram, yang bukan mahram pula, kalau berlapik, kalau kita sentuh berlapik, keluar air mani, maka tidak membatalkan puasa secara mutlak, sama ada bersyahwat ataupun tidak. Tidak berlapik, sentuh yang bukan mahram maka dia tidak membuka uh, tidak membatalkan puasa secara mutlak kalau keluar air mani sama ada bersyahwat ataupun tidak maksud mutlakan tu maksud dia apa dia sama ada bersyahwatin abu la apa mana yang kedua ni yang la tashtahi tiba salimah menyentuh yang sesuatu yang biasanya orang yang ada tabiat yang sejahtera dia tak akan keluar tak akan bersyahwat sentuh amrah nah ha? sentuh apa ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad uh, siapa eh? sentuh pondan baik siapa tiba salimah tersebut siapa tiba salimah tadi Masih Imam Syafi'i nah orang yang macam Imam Syafi'i kalau sentuh biasanya dia tak akan jadi tu tabiat sal tiba salimah lah tu nah orang, orang yang tabiatnya adalah tabiat yang sejahtera nah, baik jadi kalau mereka menyentuh tadi, biasanya tidak akan menimbulkan syahwat dengan bekal tersebut. Nah, maka pada waktu itu, la yuftiru bil inzali mutlaqan. Kalau menyentuh yang ni tidak la yuftir mutlaqan. Mutlaqan. Tamam? Ha. Jadi tidak akan Buka puasa Mutlakan Sama ada syahwah ke Tidak ke Ha'il ke Tidak ha'il ke Tak ada masalah Boleh okay? hmm. Jelas ni Kan Alhamdulillah Nanti bahasa ni Kena diberi Paham yang jelas Baik Kita ulang Ringkas Dalam nah. bak berkenaan dengan apa ni perkara ni? Mubasharah al-lamsu qublah, al-lamsu beda sentuh. Nah, lams mesti dua pihak. Lam tak akan berlaku, berlaku seorang-seorang. Nah, lams dia akan berlaku dua pihak. Nah, menyentuh dan disentuh. Dan dengan mas mas seorang-seorang boleh jadi. Bukan mas Joko. Mas Joko tu lain. Mas nah, mas ni maksudnya kita menyentuh. Lepas tu kemaluan menyentuh kemudian dipanggil almas. Nah. Ha? Ha. Baik, jadi kalau kata apa ni kita bahagikan Mubasharah ni, ingat no Keluar mani, ni masalah keluar mani. Keluar mani dengan istimna, maksudnya dengan onani. Ha, sama ada lelaki ataupun wanita. Beronani, keluar mani sebab dia nak mengeluarkan air mani. Maka batal mutlaqan sama ada dia beronani tadi bihail sama ada dengan berlapik ataupun tidak sama ada bersyahwat ataupun tidak Nah, Dia kata saya keluar mani tak ada syahwat pun Ustaz. Padahal air mani keluar ketika Apa ni syahwatnya memuncak Dia kata tak ada perasaan mungkin kerana selalu sangat Mereka sampai tak ada perasaan apa lah sampai macam tu Tetap batal puasanya. Kerana dia talab kurujil mani Kerana dia meminta untuk keluar air mani Dia melakukan buatan untuk mengeluarkan air mani Itu batal mutlakan sekarang ini, yang kedua al-lamsu. Kalau menyentuh, ha ni yang dibahagikan. Siapa yang kita sentuh tadi? Yang kita sentuh tadi ataupun yang kita mubasyarah tersebut dengan yang bersyahwat secara tabiinya kalau kita sentuh ataupun yang tidak. Yang tidak bersyahwat secara tabii kalau kita sentuh seperti amrat ataupun kepada binatang ataupun dinding tak, ada orang kata sentuh dinding jadi bersyahwat. Nah, tiba salimah tak akan berlaku benda tersebut tapi orang yang tiba yang ghair salimah tu yang kahwin dengan menara ifil nah, tengok ada mak saleh tu orang buat berkahwin dengan menara ifil dekat bawah menara ifil patu buat kena ni kahwin contohnya kahwin dengan apa kahwin dengan menara sebab apa ni duduk tengok menara tu jadi syahwat kan gila babi apa atau dan atau lagi sakan pada online lagi tu dengan menara ifil kahwin kahwin dengan bini dia mati dah dengan mayat. <laughs> Baik. Jadi yang tidak bersyahwat secara tabiatnya manusia biasa tidak akan bersyahwat kalau menyentuhnya keluar mani. Maka apa hukumnya puasa tersebut? Tidak batal nah, mutlaqan. Tidak batal mutlaqan. Boleh. Jadi kalau tersentuh pondan keluar air mani. Nah. Tersentuh keluar air mani, mana batal tak? Puasa kita. Maka tidak batal kata ulama kerana apa? Kerana dia lah tiba' salimah. Nah. Hmm. Tidak batal mutlaqan maksudnya, walaupun tidak berlapik. Berlapik ataupun tidak, bersyahwat ataupun tidak. Nah. Baik. Manakala yang disentuh, itu dah bahagian satu. Bahagian dua, yang disentuh tadi ni, tajtahi tiba' salimah. Nah, biasanya orang yang ada tabiat yang sejahtera, bersyahwat dengan perkara tersebut. Contohnya menyentuh mahramnya. Ya. Nah. Ini yang bahagian pertama, mahramnya mahramnya tadi ibunya adiknya na akak-akaknya bila dia sentuh kalau bersyahwat dan tidak ada lapik maka batal puasa boleh tidak ada lapik hmm. tapi kalau kata tidak bersyahwat dan berlapik maka uh, tidak batal puasanya tersebut nah tidak bersyahwat dan kemudian tidak dan keadaan berlapik. Baik. Ha, jadi penting sekarang ni bagi mahram adalah lapik. Faham tak? tu kalau kata bila syahwah dan biha'il tidak membatalkan. Dan kemudian kalau bersyahwat dan tidak berlapik batal puasa. Kalau bukan mahram pula, tengok kepada lapik. Kalau berlapik, maka tidak batal secara mutlak. Sama ada bersyahwat ataupun tidak. Kalau tidak berlapik, maka batal secara mutlak. Iaitu sama ada bersyahwat ataupun tidak. Boleh? Tama. Balik kepada perbahasan. Jelaslah tu perbahasan tadi. Hmm. Mungkin itu lebih jelas daripada apa yang ditulis ni. Nanti kita akan tambah lagi. Hmm. Baik. Yang keempat. Perkara yang membatalkan puasa. Muntah dengan sengaja. Ha? Muntah dengan sengaja. Ha? Beza dengan yang termuntah. Yang termuntah tu lain. Naik letak. Lepas tu lalu kawasan yang berliku-liku oh, Ayak tu Simpang siur Macam ah, lagu lah ni Kemudian pening muntah Maka pada waktu tersebut Tidak dikira sebagai sengaja lah Tapi kalau muntah dengan sengaja ni dengan Sengaja Istiqaq. Nak muntah Paksa muntah Maka waktu tersebut Batal posa Terima Yang kelima haid. Nah, yang kelima haid. Yang keenam nifas. Yang ketujuh melahirkan anak walaupun tanpa mengeluarkan cairan. Nah, lahirkan anak. Yang Itu pun dah dikira sebagai membatalkan puasa. Boleh? Okay. Tamam. Baik. Kemudian Yang ke-8 gila walaupun sebentar. Gila walaupun sebentar. Pada lafaz batal puasa. Yang ke-9 kerana syarat bagi puasa adalah apa dia? Syarat sah puasa apa dia? Berakan. Yang ke-9 pengsan sepanjang hari. Ha. Pengsan sepanjang hari. Nah, igma dan juga sukr. Nah, bagi orang yang mabuk dengan yang pengsan, itu disyaratkan bagi mereka sepanjang hari. Kalau satu detik daripada waktu dalam hari tersebut, maksud siang tu, ada waktu yang mereka sedar pada waktu tersebut, mereka sah puasa. Nah, tapi kalau kata mereka pengsan ataupun mabuk sepanjang puasa, Ulama beza pandangan tentang mabuk ni. Pak mabuk di beza pandangan ulama tentang masalah tersebut. Nanti kita perincikan. Nah. Ada yang mabuk dengan sebab uh, dia yang mengambil benda untuk menjadikan dia mabuk dan ada yang mabuk tadi bukan dengan uh, apa ni dengan pilihannya bukan dia yang buat mabuk tersebut boleh jadi pensan dengan mabuk sepanjang hari yang ke-11 murtad yakni moga Allah melindungi kita daripadanya amin ya rabbal alamin baik syarat berlakunya batal puasa tersebut adalah perbuatan tersebut dilakukan dalam keadaan syarat-syarat yang menyebabkan batalnya puasa-puasa yang kita sebutkan tentang puasa-puasa Syarat yang menyebabkan batalnya puasa dengan uh, sebelah perkara yang disebutkan tadi. Syaratnya apa dia? Mesti dilakukan dalam keadaan alim, yakni mengetahui tentang hukumnya. Dia tahu tentang hukum melakukan buatan sebut tidak boleh kemudian dia buat. Yang kedua, amit, yakni sengaja. Dia sengaja buat benda tersebut. Yang ketiga, zakir saum yang ini sedar bahawa dia sedang berpuasa dan yang keempat mukhtar yang ini dengan pilihannya tanpa paksaan hmm. ha, ini syarat yang empat ini penting semua macam tu sama kalau ada alim, amin zakir li dan mukhtar maka batal puasa ketika mana dia melakukan puasaan tersebut nah. jika seorang tersebut makan minum mengeluarkan mani mengeluarkan muntah dan berjimak iaitu yani bersetubuh dalam keadaan dia lupa bahawa dia sedang berada di dalam keadaan berpuasa atau dia dipaksa meninggalkan puasa. Jahil, dipaksa meninggalkan puasa itu pula yang tu perlu perincian lagi tu. Apa yang dimaksudkan dengan dipaksa tadi? Meninggalkan puasa bagi yang mampu memaksanya. Bukan paksaan secara mutlak. Tak, paksaan tadi dilakukan oleh orang yang mampu memaksa. Hmm. Tapi kalau yang paksa dia tadi budak kecil, paksa dia suruh buka pasal dia pun buka terus dia atas sebab tadi anak saya paksa saya. Saya dah tolak dah. Anak umur 2 tahun. Paksa saya dia tak makan. Sedih saya ingat dia. Tu bukan paksa. Tu memang rela umur dia. Hmm. Paksa ni kalau orang tu lebih berkuasa daripada kita, lebih besar daripada kita, lebih sakan daripada kita, dia paksa kita dan kita tidak mampu untuk menghalang maka waktu baru dikira sebagai al uh, mubtadi bain ha? nah ataupun mukrah. kita dikira sebagai mukrah. Jahil tentang hukum hakam. Puasa disebabkan baru memeluk Islam atau jahil disebabkan jauh daripada ulama. Nah, ha? ha, sebabkan perkara tersebut. Tu kata guru kami Maulana Syekh Iman Ifat, rahimahullah, jahil disebabkan jauh daripada ulama ini walaupun seorang itu telah lama memeluk Islam. Namun dia tinggal jauh daripada para ulama. Yang ni maksudnya. Bukan syarat dia kalau sebab tu dalam syarat bagi jahil ni disebabkan kerana yang pertama baru masuk Islam, yang kedua kerana jauh daripada para ulama. Bukan maksud jauh daripada ulama tu maknanya dia baru masuk Islam dan kemudian dia jauh daripada para ulama. Tak. Karena kalau tidak cukup dengan syarat yang pertama saja. Syarat pertama baru memeluk Islam tadi dah mencukupi. Ya. Nah, ni dia jauh daripada para ulama dan dia jahil jahil ni walaupun dia dah lama dah masuk Islam umur kat 70 tahun dah masuk Islam tapi dia jauh daripada para ulama tamam hmm. maka pada waktu tersebut uh, dikira ma'zur pada waktu itu maka puasanya tidak akan terbatal ha jadi kalau kata disebabkan kerana jahil disebabkan kerana dia tidak sengaja disebabkan kerana dia terlupa bahawa dia puasa dan disebabkan kerana dia bukan dengan pilihannya, kerana dia jahil ataupun kerana dia tidak tahu, maka pada waktu tersebut dia dikira sebagai uzur. Apa? Ha? Rimpak syarat ni. Untuk menentukan batal ataupun tidak puasa tersebut. Jadi kalau orang tengok, dia ni istimna. kalau kurujul mani. Maka kita tanya kepada dia, kamu tahu tak berdosa apa ni istimna? Saya tak tahu. Kamu tahu tak kata ini membatalkan puasa saya tak tahu maka tak tahu maka tidak batal puasanya pada waktu tersebut ha. kalau saya tahu ha. saya tahu kata istimna tu haram tapi saya terlupa kata tu puasa Nabi dok buat selalu maka pada waktu tersebut pun tidak dikira batal kerana dia terlupa boleh saya ada mesti ada cukup empat tadi ha. Baik Kalau dia tahu Dan kemudian dia apa ni dia dia orang panggil apa uh, ingat kata tu dalam bulan Ramadan cuma dipaksa ada orang suruh dia istimna pada orang sebut dan dia tak mau dan orang yang paksa tadi pula ada kuasa maka dia lakukan perbuatan tersebut pun tidak dikira batal kerana apa kerana dipaksa baik di antara perkara yang tidak memudaratkan puasa yang pertama apa dia memakai celak bukan celakar celak <laughs> memakai celaka pula. Ha, ini ada soalan tanya. Kalau orang yang kerasukan macam mana pula? Orang yang kerasukan. Kerasukan ni dia macam mana? Nak kira gila ke orang kerasukan? Ni? Ha? Dia kira sakit. Dia bukan kira gila kan? Dia sakit, dia gila. Dia pergi junun. Tak, dia tak kira junun. Nah, orang yang kerasukan tidak dikira sebagai majnun. Bagaimana dia ada sedak lagi Baik, Kalau kata dia ada tempoh Dia termasuk dalam bab murmah alih ya, Ataupun kena marat Sakit tersebut yang Apa ni Kalau kata dia pengsan Contohnya selepas tu dia pengsan Dan ada satu detik dalam sehari tersebut Dalam waktu siang tadi Dia sedar Maka sah kosan Dia ya ada masalah Baik Kemudian dan nah, ini antara perkara yang tidak memudaratkan puasa memakai celak di mata walaupun terasa serbuk celak itu di tekaknya di sini perlu kepada tafsir kalau dia terasa serbuk tadi maksudnya dengan maksud athar celak tadi ni rasa saja Itu tak apa tapi kalau serbuk tu memang dia rasa sungguh ini perlu kepada apa ni penjelasan nah maksudnya ain celak tadi yang dia rasa. Yang kita maksudkan sini walaupun terasa serbuk celak tadi ni. Maksudnya terasa apa ni ini perlu pembetulan ni. Bukan terasa serbuk tadi dengan makna ain. Serbuk tadi maksudnya asar celak tadi maksudnya bau apa ni rasa pada celak tu terasa pada tengkak ni. Kalau rasa pek-pek ke -pek sebabkan kena pakai celak tadi maka uh, tidak batal. Tapi kalau serbuk tu sendiri yang rasa. Dia rasa macam ada pasiap dekat tengkok dia, dekat dekat cekak dia kerana celak tersebut, maka batal puasa pada waktu itu. Ini tahu lama. Ha? Yang kedua, menelan air liur yang suci tanpa campuran sesuatu. Ini hakim tolong tanda Lah. Yang nombor satu ni perlu kepada tafsiran. Hmm? Ha? kita tukar tu, bukan terasa serbuk tu. Terasa kesan celak. Ha, tu. Ha ataupun serbuk tu dibuang terasa celak itu ditekak ha, rasa celak tu bukannya serbuk tu rasa celak itu kena ambil buat ni Ustaz tanya Ustaz Najib tanya ni macam mana kiraan satu lahzah satu lahzah ni seperludah ya? maksudnya sedetik satu lahzah ni kira sedetik itu bahasa lah satu lahzah maksudnya satu detik walau sedetik dia sedap sebelum terbenam matahari dia tersedak saat pada waktu tersebut dan pingsan balik sah puasa dia yang kedua menelan air liur yang suci tanpa campuran sesuatu ha, Ini ni sah puasa ni tidak ada masalah ha, yang ni yang, yang nanti akan bincang masalah berkenaan dengan uh, gusi berdarah nah ha? mengenai gusinya berdarah macam mana hukumnya Syarat dari sini mesti air liur tadi Suci tanpa campuran sesuatu Itu tidak ada khilaf dah Air liur tapi kalau ayat lewat tu rasa sirap Tu bukan ni eh. Tu mungkin dia makan sirap no. <laughs> <gera -tarik, tak? laughs> tu Ayat lewat tu dia rasa macam Tertarik tak Macam mana tu Mungkin sebelum tu kan Jadi sebab tu kena kumuk betul-betul ha? Huh? Takut ada rasa dan campuran Maka tu boleh membatalkan puasa Yang ketiga Menjelirkan lidah dan di atas lidah tersebut Terdapat air liur kemudian menelannya dia jelai lidah ke atas tu ada air liok kemudian dia telan balik dia dia masukkan balik lidah nah ha? maka tidak batalkan puasa yang tak boleh mengeluarkan air liurnya di, di luar daripada mulut diletakkan di bibir kemudian dijilat balik air liur tersebut nah, ha, yang tu yang membatalkan puasa kerana masukkan balik sesuatu ke dalam ke dalam rongga yang keempat tertelan lalat nah ha? nyamuk ataupun debu ha, di jalanan walaupun sengaja dia membuka mulutnya nampak lalat teruk sangat lapak ni lalat pun tak apalah lalat lalu tengok masuk dalam mulut nyamuk masuk dalam mulut ataupun debu masuk dalam mulut maka walaupun sengaja dia bukan mulut tersebut maka tidak batal puasa kerana dia bukan memasukkan benda tu masuk ke dalam mulut dia yang kelima debu tepung memasak apa ni memasuki rongganya dia masak kemudian debu tepung tu masuk dalam rongga badannya. boleh Ha. Ni roti ni buat roti. Dapat roti Rusia lagi tak teki tu beli ni. Teki beli sikit sangat aku ni. Ustaz tak ada nak makan, budak-budak tu hentam be. Tak ada kaitan dengan tajuk tau. Pada hari ni kena tu kena dengan makan. Entahlah tak ada kuasa lagi. Baik. Yang ke enam memasukkan semula ususnya nah ha? baca elok noh ususnya yang wa wa yo yang ya, tu bukan nama orang, <tuh> orang <tuh> <itu>. <tuh> masukkan semua ususnya yang terkeluar ah ni soalan bagus ni bagilah soalan ni ha ah, ni bukan ni masuk bab lah ni kalau titik aimu dalam mata Ha, ah, sebab kebiasaannya titisan airmu akan terasa hingga ke rongga boleh ataupun tidak tidak ada masalah. Ya. Nah. yang pertama para ulama mengang, apa ni uh, meng, apa ni fuqaha mengatakan bahawa mata tidak termasuk rongga yang maftuh. Dia bukan manfaz maftuh. Walaupun kita terasa adanya rasa di sini dalam dalam apa ni tekak kita terasa tadi. Dia ada satu urat yang sangat halus yang menyampaikan rasa tersebut sampai ke tekak. Nah. Ha. Sebab tu dia manfas dia uh, bukan manfas maftuh. Boleh faham? Jadi kalau ada rasa pahit dan sebagainya itu rasa lah. Maka pada waktu tersebut tidak membatalkan puasa. Nah, ni kalau ada orang tanya, kalau orang tu kumpul air liur, kemudian dia minum air liur tersebut. Nah, kumpul. Kumpul di mana tu? Nah, dia nak balik kumpul di mana? Kumpul dalam mulut tak apa. Kumpul di luar tak boleh. Tak boleh kumpul. Tu tu, tu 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 penuh cawan. Minum boleh Allah. Ha? Rasa Allahu akbar kan. Ah ha, yang tu batal ya. Kalau kumpul kat luar batal. Kumpul dalam mulut tak apa. Dia duduk saja duduk. Penuh mulut. Tak hilang dah kita buat tengoklah. Ha. Baik. Boleh? Oh, ni banyak soalan ni. Ha, sabar tak? Dia ada inhaler lah pasal mana tadi saya Dia ada tajuk dia nanti. Sampai bab dia. Ha, bab inhaler pasal. Baik. Kita baca bagi faham ini dulu. Ha. bagi faham ini. Dulu. Kemudian yang ketujuh termasuk air ke dalam rongganya macam ya, tadi baca tadi memasukkan semula ususnya yang terkeluar daripada lubang punggungnya disebabkan buasir tanpa memasukkan sesuatu yang lain bersama jari yang menolaknya ha tu tak apa jadi contohnya dia tengah teran berak kemudian dia keluar usus dia sekali Ini orang yang buasir yang kalau teruk sampai tahap macam tu mereka tolak balik usus tadi masuk cara ni no, usus tadi masuk tanpa masuk sesuatu yang lain dengan usus tadi tapi kalau macam asus tu masuk, kemudian kita basuh. Kita tak basuh berak lagi, taik tu ada dekat situ, kita tolak masuk sekali dengan taik masuk sekali, batal posa. Pernah ingat tak? Jadi kena basuh dulu, kemudian baru masukkan balik. usus tadi tolak masuk bersama dengan jari Jari kita terpaksa lah sebab nak bagi dia masuk takkan nak macam tu macam mana benda lembek kan? Takkan nak buat tolak sampai kat ujung tu, lepas tu suruh dia masuk sendiri. Dan saya hampak hentak, hantar kat sini ya noh. Tak tak ni. Dia tolak sampai ke dalam lah. Tolak masuk sampai ke dalam dengan jari dia maka. Yang usus tu pula dia jenis ramah eh. ni. Tolak sampai nak masuk ke dalam, tolak masuk kena masuk sampai ke dalam, noh. Keluar balik, masuklah sekali. Ah tu payah. Ya lawak orang petang-petang ni jangan serius <laughs> sangat Malaysia pukul berapa ni? Malaysia pukul 9 malam ha. <laughs> baik termasuk air ke dalam itu yang usus sekarang kita tengok balik soalan lagi sekarang kita akan scroll balik soalan untuk kita tengok balik baik yang ketujuh yang ni perkara yang tidak memudaratkan puasa apa dia? termasuk air ke dalam rongganya daripada wuduk mandi berkumur dan mengeluarkan air daripada hidung nah yakni istinshak ketika mandi dan wuduk dengan syarat ianya masuk ke dalam rongga bukan disebabkan berlebih-lebihan ketika berkumur dan beristinshak tiada beza sama ada wuduk dan mandi tersebut wajib ataupun sunnah walaupun dia menyelam di dalam air Nah, jadi kalau masuk termasuk air ke dalam rongganya disebabkan kerana wuduk ataupun kerana mandi ataupun berkumur dan juga istinshak nah, maka tidaklah membatalkan puasa tersebut ketika dia mandi tadi dengan syarat tidak berlebih-lebihan jadi kumur berlebih-lebihan ni maksudnya sama ada dengan bersungguh-sungguh sampai menyebabkan masuknya air ke dalam ke dalam apa ni rongga ataupun lebih daripada yang disunnahkan nah, kumur kali yang keempat Kemudian masuk ataupun termasuk berlebih-lebihan paham? Ini soalan ni. Telan air liur basi macam mana Ustaz? Telan air liur basi. Ha, jadi bagus soalan tu bagus. Air liur basi ada dua. Ada yang mana keluar daripada perut. Dan ada yang keluar daripada bahagian mulut. Yang tidur dalam keadaan berbaring, dia biasanya akan keluar daripada perut. Dan ini akan bau busuk tu. Duduk busuk. Tapi yang keluar daripada perut lebih busuk. Dan kemudian kita telan yang tu Itu boleh menyebabkan Batal puasa Nah, ha? Tapi dia apa ni Perkara yang sangat susah Untuk di, di, dibezakan Karena kedua-duanya berbau Maka kalau kita tahu Maka jangan ditelan Kalau kita tidak tahu Maka hukumnya dengan yang asal Asal hukumnya kepada yang tidak membatalkan Boleh? Ha? Tapi kalau duduk Tidak duduk Orang yang tidak duduk Kemudian ada air yang bertakun dalam air. Itu pun akan menyebabkan berbau dia masih lagi dalam tempatnya daripada mambaknya daripada tempat asal keluarnya air liur tersebut cuma dia berbau disebabkan kerana bertakung lama maka yang itu kalau disetelan tidak membatalkan tidak membatalkan apa ni puasa yang batal kalau keluar daripada perut ya. cuma uh, kalau susah untuk kita nak bezakan perkara tersebut maka dia tidaklah membatalkan puasa kita Hmm. Saya baca balik soalan-soalan ni kita jawab balik. Ya. Ya ni naam ni maksudnya ini istidrak ni maksudnya. Nah. Ya maksudnya namun jika dia mengetahui dengan adat kebiasaannya air akan masuk melalui rongganya yang menyampaikan ke perut disebabkan menyelam di dalam keadaan dia tidak mampu menghalangnya maka haram ke atasnya menyelam. Jadi puasanya akan terbatal jika ia memasukkan memasuki rongganya. Baik kalau dia tahu kata dia kalau dia menyelam biasanya akan masuk dalam rongga. Tahu keadaan tersebut. Maka batal puasa kalau dia selam Nah. Ha? Namun jika dia tidak mampu mandi melainkan dengan cara menyelam, maka puasanya tidak terbatal. Ah, ha, dia tak boleh nak mandi melainkan dengan cara selam saja. Tentu ayat tadi kurang pada dua kolah. Dan kalau kata dia cebok nanti takut menyebabkan air terjatuh balik ke dalam tu, dia nak mandi wajib. Dia nak mandi wajib ni. Ayat tu kurang pada dua korah. Okey? Jadi kalau dia cebok, mandi, nanti takut ayat yang daripada basuhan yang wajib tadi mercik masuk balik, ayat tadi dia musta'amal semuanya. Dia bimbang dengan perkara tersebut, maka dia pun masuk seluruh tubuhnya dalam air yang kurang pada dua korah tersebut dan dia niat mandi wajib. Selam, lepas ada selam niat mandi wajib. Bangkit. Maka dia akan jadi suci seluruh tubuhnya pada waktu tersebut. Faham? Ha, itu antara sebabnya. Kalau macam tu punya cara, maka tidak ada masalah. Ha, kalau kata, walaupun dia tahu kata kalau dia salam, takut nanti termasuk air dalam rongga ni. Ha. Maka tidaklah membatalkan puasanya pada waktu subuh. Baik. Masalah. Jika terdapat pada mulutnya atau hidungnya, najis yang memerlukan kepadanya berlebih-lebihan dalam berkumur atau beristinsyak atau membersihkannya sehingga menyebabkan air termasuk ke dalam rongga, maka tidak terbatal puasanya kerana perbuatan tersebut diwajibkan ke atasnya. ha, nah, ni kan jadi tak dibenarkan. Cuma ada masalah yang dibenarkan bagi kita bersungguh-sungguh dalam kumur tersebut. Kalau kata dalam mulut kita, dalam hidung kita ada najis yang memerlukan kepada berlebih-lebihan dalam berkumur. Contoh seperti apa ni berdarah pada gusi. Yang kita terpaksa bersungguh-sungguh kumur untuk menghilangkan darah tersebut maka hukumnya tidak masalah kalau termasuk ke dalam mulut pada waktu itu. Al Imam Al Kurdi rahimahullahu taala, yakni Al Imam Amin Kurdi dalam kitabnya Tanwirul Qulub nah telah menyebutkan bahawa masuk air ke dalam rongga itu terbahagi kepada tiga bahagian. Yang pertama akan terbatal puasa secara mutlak sama ada berlebihan ataupun tidak. Ini pembahagian ni comel. Pembahagian Imam Kurdi. Ini. Jadi masuk air ke dalam badan ni ada tiga bahagi. Yang pertama, masuk terbatas puasa secara mutlak. Sama ada berlebihan ataupun tidak. Ini seperti masuknya air tersebut setelah melakukan perbuatan yang tidak dituntut. Seperti basuhan yang keempat. Sama ada bersungguh-sungguh ataupun tidak berlebih-lebihan ataupun tidak. Karena dia ada lebih daripada yang dituntut. Basuhan yang keempat bagi wuduk contohnya. Ha? Menyelam dalam air jika mampu mandi dengan selain menyelam. Ha, ni. Yang ketiga, mandi untuk bersejuk-sejuk. Ha, yang ni kalau masuk air, ha? sama ada berlebihan ataupun tidak, batal wuduk. Ha? Dan kemudian semata-mata membersihkan badan. Ha, itu tujuannya. Ini berdasarkan pandangan yang muktamad bagi masalah mandi dengan tujuan bersujud-sujud dan membersihkan badan semata-mata. Jadi, jadi bila sebut ni muktamad maksudnya ada khilaf. Jadi muktamad mandi bersujud-sujud, mandi dengan tujuan untuk membersihkan badan, <coughs> maka ini akan membatalkan puasa kalau kata masuk ke dalam rongga. Yang kedua, akan terbatal kalau berlebihan. Tadi yang pertama, berlebihan ke tak berlebihan ke masuk dalam rongga batal. Puasa. Tengah mandi nak sujuk, sujuk kita balik daripada kerja, kita nak bersihkan badan. Mandi bersih badan. Mandi relaklah masuk yang lingga, batal puasa. Faham? Ya. Sambil, Sambil mandi tu sambil duk kumak, oh, pun tertelan. Dah letak mulut dah betul-betul dengan shower. Ya. Tak, mulut tadah mulut tu bukan. ni. Ya. Tu memang nak telan. Ya. Keluar beli ayak, rasa ya. tenang. Tak lega apa, penuh ayak. Ya. Yang kedua akan terbatal puasa jika berlebihan. Ha ini kalau kata yang kedua ni kalau berlebihan baru batal puasa. Ini seperti masuknya air tersebut ketika berkumur yang dituntut. Ha ni batal kalau berlebihan saja. Dan kalau air masuk tadi berkumur dengan uh, ketika berkumur yang dituntut ketika wuduk maksudnya berkumur yang pertama, kedua dan ketiga. Satu kalau berlebihan masalah. Tapi kalau kata dengan tujuan untuk nak mengeluarkan daripada najis dan sebagainya pada mulut maka itu tidak ada masalah. Betul? Ah, ini yang ketiga. Nah. Jadi terbatal yang kedua terbatal puasa jika berlebihan. Ini seperti masuknya air tersebut ketika berkumur yang dituntut ketika wuduk. Yang ketiga tidak terbatal secara mutlak. Ini yani, walaupun secara berlebihan ini seperti seorang yang membasuh mulutnya dan hidungnya yang terdapat padanya najis kerana perbuatan membasuh najis itu adalah wajib. Jadi faham tak? Nah? Tiga pembahagian ni sangat penting untuk kita faham kerana faham yang ni insyaAllah kita akan faham masalah ha. Hmm. saya sebut kitab saya ni saya letakkan yang yang apa ni dawabit untuk kita memahami masalah boleh baik ini ada lagi permasalahan dia kata diharamkan ke atas orang yang berpuasa meraba atau menyentuh atau lams ataupun mubasyarah dan mencium jika ianya akan menyebabkan syahwatnya bergolak. Jika perbuatan tersebut tidak menggerakkan syahwatnya maka hukumnya adalah makruh. Ha. ha. Jadi haram bagi kita untuk nak menyentuh isteri kita dalam Ramadan nak besentuh bini pula. Nak pi cium bini kita. Dan kalau kita tahu bahawa syahwat kita akan bergolak setelah melakukan perbuatan tersebut dan uh, kalau ini hukumnya adalah haram. Ada apa ni? Tapi kalau kata uh, kalau kata perbuatan tadi tidak menggerakkan syahwatnya maka hukumnya adalah makruh. Ha. Jadi muka surat yang ke-22 Bagi kitab saya ni Dalam pdf muka surat berapa? Ha? Muka surat 17 Yang dalam bahasa muka surat 17 Kita akan sambung pada esok hari InsyaAllah Jadi ha. memang khatam Jadi memang kita bahagilah lah dah. ha, Cuba kita jawab soalan tu Tengok balik Kalau yang perlu kita jawab Yang tak perlu kita tunggu pada waktunya Tengok soalan yang sebelum ni Aimo kita dah jawab Baik Bagaimana hukum inhaler bagi yang menghidap penyakit asma? Ah ha, yang ni nanti kita akan jawab di belakang nanti. Ha. Inhaler termasuk memasukkan ain sebenarnya. Ikut pandangan yang dipegang oleh kebanyakan para ulama. Kita jawablah ringkasnya macam tu. Inhaler membatalkan membatalkan puasa. Ah ha. kerana dia termasuk ain. Dan dia akan masuk ke dalam rongga. Cuma sebahagian para ulama lagi mengatakan tidak membatalkan puasa. Ah uh, orang panggil apa? Boleh baginya untuk memakai inhaler. Itu pandangan yang kedua. Cuma, kedua-dua pandangan tetap juga mengeluarkan dengan mengatakan bahawa kalau yang pegang batal, selesai lah. Ini kena kodok. Yang pegang pandangan yang kata tidak membatalkan puasa pun mereka anjurkan setelah tamatnya puasa dan kalau dia mampu, karena kalau dia guna inhaler tadi pada waktu yang tertentu saja. Maksudnya bukan sepanjang masa nak kena guna inhaler. Jadi kalau kata dia tahu, kata biasanya kalau sehari itu waktu pagi dia guna inhaler, insyaAllah dia tidak akan Uh, terkena asma. Hari tersebut dia akan biasa saja. Maka apa ni Allah salli ala sayyidina Muhammad uh, sebaiknya untuk dia gunakan pada waktu yang dia rasa boleh guna. Yang ni sebelum mula puasa. Tapi kalau dia kata dak tengah-tengah hari pun kadang-kadang datang penyakit sebut ni, penyakit yang yang dah dah teruk, maka dia wajib kena guna benda sebut kalau tidak mati dia. Maka pada waktu tersebut dia dikira uzur. Jangan bimbang no? Dia masalah sekarang ni. Kalau kata batal puasa tadi, ada orang kadang-kadang dia fikir macam ni tau. Bila dah pakai inhaler, puasanya batal. Dia kira berdosa. Dah tak, tak berdosa. Dia batal puasa, dia wajib qada. Dan dia uzur. Tak berdosa dia. Faham? Ha. Dan sebaiknya bagi dia adalah untuk dia imsak daripada dia makan pada hari tersebut kerana menghormati waktu dia kena imsak Walaupun kerana dia Dia dah pakai yang tu Maka dia imsak juga Dia cuma pakai ubat tu saja Tapi kalau dia memerlukan Kepada makan Kalau tak makan mati pula ha, yang tu lain pula lah Boleh Hatta pandangan Yang membenarkan sekalipun Mereka tetap mencadangkan Untuk um, Mengkhadalkan semula Puasa tersebut Setelah habis Ramadan Tak dikhadalkan puasa Khurush bina al-khilaf Khurush bina al-khilaf Ni pun Hatta pun tidak uh, Tidak di Apa ni Tidak ditinggalkan Haa Kecuali orang tadi, maksudnya pengguna inhaler tegar. Yang dia tidak boleh meninggalkan inhaler langsung. yang ni yang yang menyebabkan dia tidak boleh untuk keluarkan apa ni. Tak, tak boleh nak kodok, maka kata ulama, bayar fidyah. Nah, dianjurkan kepadanya untuk membayar fidyah setelah mana selesai puasa. Kerana dia tidak mampu untuk puasa. Hatta pandangan yang kedua. Pandangan yang kata boleh tak puasa ataupun uh, puasanya tidak batal pun disuruh kepadanya untuk bayar fidyah. Kemudian soalan ni. Ustaz, adakah lendir berwarna putih yang ada pada kebiasaan pada tekak orang yang tidak membatukkan dan tidak datang daripada penyakit? Adakah itu dikira membatalkan juga puasa jika tertelan? Lendir pada tekak. Lendir pada tekak yang duduk lebih, jangan lebih daripada markat, makrash, khok. Ataupun hak. Seperti yang Imam Nawawi sebut. Kalau lendir tadi naik pada makrashnya, lebih daripada itu dan kita tidak keluarkan, dimasukkan balik batal puasa. Tapi kalau bawah daripada makraj ha ah ah ni mana? Hujung anak tekak tu. Lebih daripada tu batal puasa. Nah, kalau kata kita masukkan balik. Tapi kalau lebih dimaksudnya dia terkeluar dah sampai ke ruang zahir mulut dan kita ludah tak ada masalah. Nah. Itu maksudnya. Baik. Ah ha, Ammar dah tanya Ammar Fauzi tanya bagaimana dengan penggunaan helas saya dah jawab tadi. Pelan Ailio Basi pun tanya dah. Najis yang terkeluar sikit daripada usus dubur. kemudian kemut masuk balik. Nah, adakah batal puasa? Batal. Nah, Ustaz bagaimana jika wanita yang memakai gincu kemudian mengelak bibirnya dengan lidah dan terasa petisa gincu itu ter... adakah terbatal puasanya? Batal. Nah, gincu kerana dia ain. Nah, gincu dipakai kerana dia ain. Berah tu. Kemudian dia terjilat dan kemudian masuk dalam mulut batal puasa. Ustaz jika seorang menyangka bahawa dia jima isterinya dalam mimpi Padahal dia sedang jima dengan isterinya Adakah batal puasanya dan bagaimana hukumnya itu Tidak batal nah ha? Tidak batal Kecuali kalau tengah duduk jima tu dia sedak dah dia tengok, Oh rupanya betul eh? Teruskan jima juga Maka pada waktu tersebut dia akan dikenakan dengan kefarah Dalam waktu siang lah Waktu malam tak tahu orang bincang kan Dalam waktu malam pun dia tak akan tanya Lumayan masalah lagi kalau dia dia bermimpi berjimat dengan istrinya. Bila makik-makik tengok-tengok jimat sungguh. Tengok. Dan rupanya dia tak kahwin lagi. Ha tu masalah tu. Isteri siapa yang dia jimat tu? Hmm. Pok Mang is watching. Salam Ustaz. Andai kata orang perempuan tu ada masalah keputihan. Jika dia nak semayang dia tetap kena korek gak sikit. Oh ni mengganu ni. Uh, faras untuk buang keputihan itu. Adakah dikira batal juga puasa dia jika dia korek uh, pada siang hari di bulan puasa? Ya, batal puasa. Karena kalau keputihan, <laughs> ulama bincang keputihan ni masalah dia apa ni hanya najis saja. Nah, ha? ada sebahagian pandangan ulama kalau di luar daripada kawasan kemaluan itu tidak najis. Kerana dia jadi daripada peluh. Maka dia tidak nyajis. kalau ikut pandangan yang kata yang keluar daripada luar. Daripada bahagian luar. Maka dia dikira daripada peluh. Dan kemudian tidak membatalkan. Dia pergi korek pula dalam, masuk dalam. Itu membatalkan puasanya. Kerana dia memasukkan sesuatu. Yang ini dipanggil dukhulu dakhil. Dia memasukkan sesuatu ke dalam rongganya. Faham? Uh, selepas selesai gosok gigi. Soalan lain. Kemudian telan air liur. Terasa ubat gigi walaupun dah berkumur berulang kali adakah terbatal puasa? Jazakumullah khair. Ha, gosok gigi kemudian telan air liur terasa ubat gigi tadi. Kita dah berkumur berulang kali maka itu dimaafkan. Kalau tu dia terasa tadi hanya rasa saja bukan dia punya ain ubat gigi tadi dia rasa saja. Ada benda yang kadang-kadang dia -kadang susah untuk nak ni ikhtiras kita nak buang tu susah. Tamam. Ha? maka tidak batal. Ustaz, macam mana jika saya mandi untuk sejukkan badan kerana badan saya terkadang panas? Boleh mendatangkan migran. Migran? Migran kita berpindah negara. Kan? Apa ni? Memang apa? Rasa apa? Migran. <laughs> migran. Saya yang silap baca. Jadi jadi migran. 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 Dikira dorat ke ataupun sama hukum mandi untuk sejukkan badan? Ya sama. Hukumnya. Mandi sejukkan badan. Jadi mandi tadi kena jaga. Jangan sampai air masuk ke dalam badan dan masuk dalam rongga masuk dalam rongga batal wudu. Kenapa? Karena mandi tadi tujuannya untuk nak menunjukkan badan. Kalau seorang itu terlihat seorang wanita atau gambar wanita, hanya sekali tapi sekali lihat tu air mani dia terus keluar. Apakah hukumnya? Dia tengok seorang perempuan ke, dambak perempuan ke dan sebagainya. Apa ni dan kemudian keluar air mani? dilihat balik kepada adatnya. Kalau adatnya kalau tengok sekali, pernah dah sebelum ni tengok keluar air mani, maka batal puasanya. Tapi kalau bukan adatnya begitu, maka tidak membatalkan puasanya. Faham? Afwan Ustaz mohon ulang bahagian keluar mani. Al-Lams. Nah, Tastahi tiba'ah, salimah, mahram, غير mahram. Sebut keluar semua istilah tu. Aa, esok kita ulang. Esok kalau kita perlu, kita ulang balik. Benda tu sebut. Ha? Cuma baca balik, itu insya Allah khair dalam tu. Ataupun dengar balik yang saya syarah. Sebab ni rakaman. Dia dia live dan kemudian boleh dengar balik selepas ni. Dengar balik, insya Allah faham lah. Tak perlu syarah balik dah esok. Dengar balik. Aa, yang penting, rajin melihat balik. Itu eh, saja. Salam Ustaz, perempuan jika tak ganti puasa kena bayar fidyah kan? Nah, jika dia tak pernah ada niat nak bayar macam mana ustaz? Ha nah, ni tafsil. Bukan semua perempuan tinggal puasa kena bayar fidyah. Ada perempuan yang tinggal puasa tak kena bayar fidyah. nanti akan sampai pada bab ni insya-Allah. Kita akan tafsirkan perkara tersebut. Nah, jadi nanti soalan ni dia tak akan tanya lah, lah. Sebab dia ingat kalau perempuan tak puasa kena bayar fidyah terus. Tak, nah, tak semestinya. Nah, ada pembahagian dia juga. Nanti kita akan tengok pada pembahagian tersebut insya-Allah taala. Alhamdulillah semua dah jawab noh. Insya-Allah. Ya. Yeah. Ya, masukkan sesuatu batal puasa. Dia nak uzur. Dia uzur. Tak berdosa lah maksudnya. Puasa batal tak? Puasa batal. Puasa batal dan dia uzur. Terpaksa masukkan dalam dalam hidung kan COVID. Terpaksa masukkan dalam hidung tu kan. Baik batal tak puasa orang ni? Ya batal. Ha? Batal puasa tersebut. Apa ni? Allahumma salli ala sallam Muhammad. Kecuali dilakukan waktu dia tidur. Hmm kita kita yang masukkan. Ah. Ha? Hmm, tak senang Faham? Tapi ha. kalau kata dia dalam keadaan sedar kemudian dimasukkan dalam dalam dia punya ni. Maka dia tak sebut batal puasanya cuma uh, dia kena qada selepas tu. Itu selesai. Boleh. Jadi tanya soalan ni. Ustaz adakah keturunan Rasulullah masih ada ni tak ada kaitan ni dengan bab ni. Ya. Ada lah. Memang ada lagi sampai lah memang. Keturunan Rasulullah masih ada lagi. Dan adakah keturunan Rasulullah tu adalah golongan Habib? Ya, kalau namanya Habib. Gelaran Habib tu gelaran. Ya. Ini bukan tajuk dia, ni. Kita bincang pasal puasa ni. Kita bukan bincang pasal apa, apa ni keturunan. Ma'ruf benda tersebut. Buka dalam Tengok memang dah makruf benda tadi. Ada keturunan Nabi masih ada. Salam so, Ustaz kalau pakai alat bantuan pernafasan dekat hidung tu. Bantuan pernafasan dekat hidung. Batal tak puasa kita? Tak pernafasan. Dia bukan Ain. Kita pakai alat bantuan. Itu, itu adalah. Itu bukan Ain. Itu adalah apa ni. Orang panggil oksigen. Maka tu tidak membatalkan puasa. Baik. Masukkan. <laughs> Masukkan masa tidur terkejut. Kena pernah ajar. Sebab terkejut. <laughs> Jadi, dia ditidur lah. Bukan tengah duduk tidur tu. Nurse pergi duduk cucuk begitu. Memang kena berajang lah. Hmm. So, sini, Assalamualaikum Ustaz. Derma darah batal tak puasa? Ni akan kita bahas esok insyaAllah. Nah, derma darah adakah batal puasa ataupun tidak? Boleh? Sebab ada benda yang dikeluarkan tapi tidak membatalkan. Ada yang keluar Kurujul Qarish pun membatalkan. Antaranya apa dia yang tidak membatalkan? Darah benda yang dikeluarkan tapi tidak membatalkan puasa adalah darah. Nah, jadi termasuk juga dengan derma darah. Ha, nah, jadi kita esok kita akan bincang insya-Allah. Oi banyak lagi ni. Cukup dah tu. Esok insya-Allah kita jawab balik. Esok kalau yang ni minta tanya balik esok insya-Allah. Nah. Nah, dia tanya apa hukum lepas sahur kita berus gigi apa semua sekali tu. Hukumnya harus. Nah, Yang makruhnya kata Imam Nawawi rahimahullah tu selepas zawal. Selepas tergelincir matahari tu yang makruh daripada waktu pagi tidak ada masalah untuk kita nak siwak berus gigi dan sebagainya tidak ada masalah faham ah, Ini banyak lagi Cukuplah Ini soalan terakhir nah. soalan ku ustaz maaf saya nak tanya saya kalau kita masak, memasakkan uh, lagi soalan uh, lepas tu kita merasa makanan tu adakah batal puasa kita tidak batal kalau rasa makanan tadi bukan ambil ikan tadi makan setengah tu makan orang panggil tu tak rasa dia rasa ni sikit je ambil rasa kat lidah tak Ha, rasa manis ke masam ke masin ke. Ha, tapi dia, kalau dia terasa kenyang, ah ha, tu dah lain lah. <tuk> <tuk> tu dah lain. Kena faham elok. Ha. sebab saya rasa tu terasa kenyang tak. Lah. Rupanya habis dah dua ekor. Ikan yang saya masak tadi maksudnya tak besar lah tu. Ha. <tuk> hmm. <tuk> kalau sengaja telan sisa air kumur Batal tak puasa? Batai lah cik oi. Ada orang kumuk dengan liok dia ke? Batal Sisa kumuk ketika wuduk Kumuk-kumuk. Oh, mungkin dia masukkan sini. Kumuk-kumuk keluar. Kemudian ada sisa lagi ayat dalam tu. Yang tu dah ustaz. Susah untuk nak terharus daripada ayat tersebut. Dan ada orang yang dia akan bersujud pada bulan Ramadhan ni. Dia suka masuk air dalam mulut dia. Apa hukum masuk air dalam mulut untuk nak elakkan daripada panah ni? Dia betul air Eh, lama Tapi bukan telan. Bukan duduk. Duduk sambil-sambil itu -sambil duduk. Ah, oh, sedap <gulit> Dia bubuh air dalam mulut nak bagi sejuk saja. Kemudian dia akan keluarkan balik dan kena keluarkan air itu balik. Kalau tertelan pada waktu tersebut. Batal tak puasa? Tidak batal. Kata sebagaimana. Tidak batal. Nanti kita akan masuk. Nada nah, dalam ini nanti. InsyaAllah. Nah. Baik. Hmm, ini soalan yang terakhir lah. Memang terakhir betul ni. Oh banyak lagi ni. Esok lah. Esok kita jawab. Dan minta kepada yang bertanya ni. Minta ulang balik soalan tersebut. Kepada kita. Ataupun minta kepada Ustaz Taki kita. Untuk tulis balik soalan tadi. Taki lagi. Minta orang lain lah. Minta Siraj lah. Kita tengok balik soalan yang mana Ustaz tak jawab tu. Tulis balik atas, atas Esok bagi ke Ustaz. Untuk jawab kepada soalan yang dia bertanya ni. Siang lagi. Kan? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته